Tak boleh buat apa tuan-tuan. Sebab ada satu asnaf yang orang tu lupa bahawa asnaf ni yang menyebabkan Islam berkembang. Asnaf fakir miskin jangan lupa, tapi mereka diberikan makanan untuk menyelamatkan mereka daripada kemiskinan. Fisabilillah diberikan peruntukan nak menyelamatkan Islam daripada tenggelam kerana orang tidak faham Islam, tuan-tuan. Syed Hawa tulis jelas dalam satu risalah dia, seorang ulama Syria, tuan-tuan, dia tulis tajuk risalah dia, liman tadfa'u sadaqatak wa zakatak, kepada siapa kamu nak kena bayar zakat dan sedekah kamu. Jelas dia sudah kata, jangan lupa asnaf miskin, jangan lupa orang susah. Tapi jangan tak bagi kepada orang yang sedang buat kerja jihad. Kerja jihad ni bukanlah orang yang ambil duit tuan-tuan buka telaga, ambil duit tuan-tuan buka orang miskin. Tak, ambil duit tuan-tuan semoga dakwah Islam tu berkembang, tuan-tuan. Orang makin nampak Islam, dakwah tu makin kuat, tuan-tuan. Kali itulah semua orang nampak, maka kerja Islam akan jadi kuat, tuan-tuan. Hari ni kesian pada para ustaz yang nak buat kerja dakwah. Bukan buat kerja dakwah pergi jumpa orang asli. Kerja dakwah yang menyebabkan orang faham Islam. Ni nak train orang Islam supaya fikrahnya betul, duduk kat ustaz. Tahu tak hari ni kenapa masyarakat kita rosak? Sebab para ustaz tak bersedia nak membetulkan manusia. Kalau para ustaz bersedia membetulkan manusia, bagi pandangan betul pada manusia, insya-Allah orang yang sedang buat satu, dia cuma kata, ustaz, saya nak perlu buat apa? Bila ustaz tu kata, siru ala barakatillah, terus yang kamu buat, Allah melihat. Dia buat kerja tu sampai habis. Bila dia berjaya, dia akan buat balik hasilnya kepada Islam semula. Tapi ini tak ada. Sebab nada yang digunakan satu ya. Dunia dah nak kiamat, kita tak lama lagi nak mati, dunia ni bangkai, kalau boleh kita hidup biasa-biasa sajalah. Dunia ni kalau ambil banyak pun, tak lama lagi hitungan Allah Ta'ala banyak. Jangan lupa, orang cakap nada itu orang penting diri. Orang yang bercakap Islam dalam bentuk peribadi, dia bukan cakap Islam dalam bentuk jama'i.